Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil wal mursalin wa ala alihi wasahbihi. Kita mulakan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, ada lagi soalan tentang latihan. Okay, kalau tak ada kita teruskan. Kita akan teruskan dengan application of simple interest. Betul eh? Seminggu ni kita tak jumpa. Betul. Dah masuk dah. Kita dah masuk eh. Promissory notes kita dah masuk eh. Dah. Installment belum. Okay. So application of simple interest, kita dah buat promissory notes. Kita dah buat exercise belum promissory notes? Dah. Dah juga eh. Okay, so sekarang installment purchase. Installment purchase belum lagi. Alright. Okay, installment purchase ni apa dia? So saya rasa mungkin kita ada gambaran lah yang agak jelas tentang installment purchase ni. Basically, kita nak beli suatu barang, kita sama ada kita tak mampu ataupun kita tidak mahu untuk bayar cash, untuk bayar harga jualan barang tersebut. Kita nak bayar secara ansuran. So bila kita nak bayar secara ansuran, apa yang akan berlaku ialah penjual biasanya akan minta dalam bahasa Melayu panggil pengeras ataupun down payment lah. Down payment. So down payment ni boleh satu nilai tetap. Dia boleh kata okay, harga barang ni RM10,000, down paymentnya RM2,000. Dia boleh kata macam tu. Ataupun down payment ni juga boleh dalam bentuk peratus. Okay, pay 10% or 30% kan down payment. So down payment bila kita bayar, itu menandakan komitmen lah bahawa kita nak membeli. Kita berniat untuk melangsaikanlah apa bayaran yang tertunggak itu kan. Tapi kita dah bayar satu portion lah, sebahagian daripada harga itu siap-siap kan. So bila kita bayar down payment, dia akan bagilah, dia akan release lah barang tu. Kita akan ambil barang. Cuma katalah kita nak pulangkan balik, dia tak akan pulangkan balik down payment. Itu you punya commitment kan. So seolah-olah dah ada perjanjian lah antara kita dengan pembeli, dengan penjual. Kita nak beli dia, nak beli barang tu, tapi kita nak bayar secara ansuran. Tapi sekarang kita bayar down payment, a small portion lah, satu bahagian daripada harga. Okay, apa berlaku pada yang selebihnya? So yang selebih tu, dia kita boleh bayangkan dia sebagai hutang lah kan. And kita belum bayar lagi, so kita masih berhutang kepada penjual. Balance tu, baki tu. So bila kita berhutang, amalan hutang yang kita belajar ni ialah dia akan minta bayaran hutang itu dengan penambahan interest. Simple interest lah. So baki dia tu, dia akan tanya kita lah, so nak bayar dalam tempoh berapa lama? Okay, setahun, 2 tahun. So dia akan kira lah interest tu dalam tempoh setahun atau 2 tahun. Kemudian bila dia dah kira interest tu, interest dan dia punya maturity value tu, jumlah nilai yang dia perlu bayar akhirnya tu, dan jumlah itulah yang akan dibahagi kepada bayaran bulanan yang kita perlu buat kan. So sebagai contoh eh, harga barang RM10,000, dia bayar down payment RM2,000, ada baki lagi RM8,000. So RM8,000, katalah dia nak bayar dalam tempoh 2 tahun. So RM8,000 bayar tempoh 2 tahun, dan katalah dia punya interest dia 10%. So 10% daripada RM8,000 ialah RM800 kan, RM800. Sekarang ni 2 tahun. So tahun yang pertama 800, tahun yang kedua lagi 800. So jumlah interest dia 1600. So RM8,000 tu dia hutang, dia tak bayar lagi. Tapi dalam tempoh 2 tahun dia kena bayar 8,000 tambah 1600, iaitu
8,000, 9,600 kan? Tambah 1,600. So dia kena bayar 9,600. So daripada dia kena bayar 8,000 tambah 2,000 tadi, iaitu 10,000. Sekarang ni dia kena bayar 2,000 tambah 9,600 kan? Lebih kan? Cumanya 9,600 ni akan dibahagikan kepada bayaran bulanan yang sama setiap bulan. So bagi dengan 24 kan? Sebab 2 tahun ada 24 bulan, bayar setiap bulan sekali. So sebulan dia kena bayar 9,600 bahagi dengan 24, iaitu berapalah whatever bayaran tu lah. So itulah basically konsep installment purchase. Okay. So dia ada dia punya cash price. Cash price. So cash price ni adalah harga asal. Sekiranya dia bayar cash. Nak beli kereta RM45,000. Ada duit cash RM45,000 lah. You transfer, approve ataupun bawa lah segini duit. Bayar RM45,000 settle. Tapi kalau tak nak bayar cash, buat loan ataupun sama purchase, kita akan bayar down payment. Kemudian ada installment dalam tempoh 9 tahun, 5 tahun, 3 tahun ya, terpulang kan. So ini cash price yang bayar, harga yang bayar cash. Kemudian ada installment price. Okay. Installment price ni adalah harga dia apabila dia kena bayar, apabila dia decide untuk bayar secara ansuran. So harga kereta tadi, harga apa barang yang tadi kita bincang tadi RM10,000 kan. Kalau dia bayar cash RM10,000 lah. Tapi sebab dia bayar secara ansuran, tadi kita kata dia punya interest dia 10% bayar 2 tahun, dan total dia kena bayar ialah RM10,000 tambah RM1,600 tadi. So RM11,600. So total dia bayar lah RM11,600. Cumanya dia tak rasa lah RM11,600 tu, sebab dia hanya rasa yang pertama tu je RM2,000. Kemudian yang selebihnya tu dia bayar sikit-sikit dalam tempoh 2 tahun. Tapi total dia bayar RM11,600. Itu adalah dia punya installment price. Okay, installment price. Okay. And then dia ada down payment. So down payment ni ialah nilai pengerasan itulah. The portion yang dia perlu bayar, sebahagian dia perlu bayar untuk menandakan komitmen urusan jual beli tu. Kaki pun ada traffic jam. Yes. Okay, so down payment. Tak adalah, saya tak pas, saya tak tahu lah, nak kata jarang ke ataupun mustahil. Seorang penjual dia akan terima bayaran ansuran kecuali ada down payment. Sebab kalau tak ada down payment, ada potensi untuk dia dizalimi pula lah kan, pembeli tu kan. Katalah dia dah ambil, dia nak beli, dia ambil, dia tak bagi down payment. Lepas tu seminggu kemudian dia kata, tak jadilah, dia pulangkan balik. Oh, boleh kan? So at least bila ada down payment, dia nak pulangkan balik tu dia akan fikir banyak kali. Sebab dia akan rugilah down payment yang dia dah bayar tu. So mesti ada down payment. Down payment and then ada balance. Balance ni apa? Balance ni tadilah cash price ya, harga asal tolak down payment, baki yang dia belum bayar tu, itulah balance. Kenapa kita nak nak spesifik lah satu variable mewakili balance? Sebab kita akan kira interest tu based on balance. Okay. Kita akan kira interest based on balance. Kita tak akan kira interest based on cash price. Tak adil lah, sebab dia dah bayar down payment. Kan, dia dah bayar down payment, so tak patut kita kira interest tu merangkumi down payment. Sebab down payment dia dah bayar. Yang dia hutangkan itu hanyalah dia punya balance sahaja. RM10,000 tolak down payment RM2,000. So yang dia belum bayar hanya RM8,000 saja. So kalau kita nak kira interest, kita akan kira interest ke atas RM8,000 ni sahaja. Tak acik kalau kita kira interest daripada harga ni. Dan sebab tu kita ada ni, balance eh. Balance. Yang selebihnya tu tak ada apalah. Ha, okay. Regular payment eh. So R ni regular payment. So bayaran berkala. Bayaran yang kita buat secara konsisten dalam tempoh, setiap tempoh yang sama tertentu eh.
biasanya bulanan lah kan. Biasanya bulanan, walaupun tak semestinya. Biasanya bulanan sebab hampir semua orang ataupun kebanyakan orang dia punya gaji, pendapatan dia bulanan. So, jadi bila kedai dia nak buat installment purchase ni, dia nak offer installment purchase, dia akan tawarkan skim yang berbentuk bulanan jugalah kan, sebab sesuai dengan apa, dengan cycle lah, cycle pendapatan kebanyakan orang lah. Walau bagaimanapun dia tak semestinya, dia boleh juga bayaran mingguan, bayaran harian, tak ada masalah. Tapi biasanya bulanan lah, soalan pun biasanya bulanan, walaupun soalan pun boleh tanya mingguan, benda-benda lain lah kan. Cumanya biasanya bila kita nak explain benda ni, kita akan gunakan bulanan supaya jelas kan, kita nampak apa benda yang berlaku tu kan. So ni regular payment, ataupun kalau kita tahu dia bulanan, then dia jadi monthly payment lah, bayaran bulanan. Regular ni berkala, inconsistent. So bayaran berkala ataupun monthly payment, bayaran bulanan, weekly payment, bayaran mingguan, right? So, regular payment. And then ada okay, N number of payment, right? Okay, number of payments. Kalau bayarannya adalah bayaran bulanan, regular paymentnya adalah bulanan, dan number of payments ni adalah bilangan bulan lah. Kalau tadi kita kata dia hutang dalam tempoh 2 tahun, bayaran yang dia perlu buat adalah bulanan. So dia punya number of payments ialah berapa bulan dalam tempoh 2 tahun, iaitu 24, right? 24 bulan atau 24 kali bayar. Dah, itu je lah. Yang selebihnya tu ni interest, ni rate, ni biasa sama dengan yang sebelum ni. Ni interest, interest amount, ni interest rate, time lah, T-time ataupun T-rate, time, term. Okay, so next formula tu, tengok formula dia tu. Okay, bila kita tahu kita ada cash price kan, so macam mana kita nak kira kita punya balance? So balance, kita tahu lah, balance ialah cash price tolak down payment, yeah? Cash price tolak down payment ialah balance, okay. Apa lagi? Okay, installment price. Okay, installment price. So installment price, okay, sabar dulu eh, kita kira interest rate dulu lah. Ya, interest ni, interest. Kalau sebelum ni kita punya interest ialah PRT kan, P tu dia punya principal. Principal ialah nilai yang dihutangkan ataupun nilai investment yang asal. Principal, nilai awal, nilai permulaan. Sekarang nilai permulaan dia apa? B. Lah B lah kan, balance kan, sebab interest dia hanya berkait dengan B aja. So sebab kita tolak siap-siap. So kita punya principal ialah B. So I is equal to BRT. Sebelum ni adalah nilai yang dihutangkan ataupun jumlah investment awal. Sekarang ni nilai yang dihutangkan ialah balance. Ni harga, ni dia dah bayar, baki dia adalah nilai yang dihutangkan. So itulah jadi ni, ya? Okay, then installment price. Installment price. So installment price ialah harga sekiranya dia setuju untuk buat installment. So harga installment price ialah down payment, yeah? Down payment tambah dengan tambah dengan balance. Ini cash price. Down payment tambah balance dapat cash price. Yeah. Tambah lagi interest kan, right? So ni dia punya
down payment, ni dia punya balance, ni dia punya interest. Right? Ataupun kita boleh kata ni lah, sama dengan dia punya cash price tambah dengan interest lah. So asalnya dia kena bayar cash price. Sebab dengan dia buat installment ada interest, so tambah interest. Right? So cash price ni sama dengan down payment tambah balance. Right? Sama lah, dua ni sama kan. Okay, now interest sama dengan BRT. Ataupun kalau kita ambil daripada yang ni, so down payment tambah dengan B plus VRT. Ini kita boleh faktorkan, so down payment tambah B 1 tambah RT. So mana-mana lah kan yang ni, ni semua benda sama. So saya harap kita boleh kita tak boleh ingat semua ni. Kita perlu faham konsep aja. And then kita boleh terbitkan yang lain-lain ni daripada satu saja kan. So jangan fikir okey, installment price ni ada 1 2 3 4 5 formula kan. Jangan fikir macam tu. Kita pastikan bahawa kita boleh kita selesa dengan daripada sini kita boleh dapat ni, daripada sini kita dapat ni. Dan kita akan gunakan yang mana sesuai bergantung pada soalan. Bergantung pada apa maklumat yang kita ada. Okay, apa lagi? Regular payment. Regular payment. So berapa? Itu pun kita tahu juga kan. So berapa bayaran bulanan yang dia kena buat? So regular payment. Regular payment sama dengan apa? So down payment dia dah settle, yang dia belum bayar ialah balance tambah dengan interest kan. So yang regular payment sama dengan balance tambah interest bahagi dengan tadi 24 kan, bahagi dengan bilangan bayaran. Bilangan bulan ataupun bilangan bayaran lah. So again ni saya buat satu je lah kan, tapi ini pun boleh jadi B dalam kurungan 1 plus RT bahagi N, pulang lah kurungan 1. Dah lah, tu je lah saya rasa. Okay, example 5.3a. Buat example 5.3a. Okay, Shamsul bought a home theater system listed at RM2,800 cash. He decided to make an installment purchase and paid RM300 as down payment. The balance amount will be charged at 6.5% simple interest per annum and must be paid in 10 equal monthly payments. Find the total interest charge, the installment price, the monthly payment. Okay, A, kita nak tahu dia punya the total interest amount. So, dia punya cash price dia berapa? Cash price sama dengan RM2,800. Apa lagi dia bagi? Down payment, down payment RM300. Down payment sama dengan RM300. And then dia kata 6.5% interest, simple interest. So rate sama dengan 6.5%. Lagi apa dia kata? 10 equal monthly payments. Dan kita nak kena kira T juga. T sama dengan 10 je. Remember T has to be in terms of years kan? Mesti dalam unit tahun, sebab rate ialah per annum, per year kan? Ini universal, simple interest, compound interest. So T apa? 10 ke? Kalau 10 ni 10 tahun. Dia bukan 10 tahun, dia kata 10 months, 10 equal monthly payments, meaning 10 months lah, 10 bulan. So 10 bulan berapa tahun? Huh? 5 per 6, okay. 10 per 12 tahun. Right? Sebab setahun ada 12 bulan, ni 10 bulan aja. So ini adalah
ni berapa ni 2.6 ya, ataupun berapa 0. berapa kan lah. Itu adalah berapa tahun lah. So dah juga kita tahu N sama dengan 10 lah. N sama dengan 10 kan, number of payments. So sekarang kita nak tahu, kita nak hitungkan dia punya interest, dia punya interest amount. Interest amount. So interest sama dengan BRT, balance, rate, and T. So B apa? Balance. Macam mana dapat balance? B kita nak ni kan. So B sama dengan 2,800 tolak 300. So sama dengan 2,500. Okay, so daripada sini kita boleh kira interest dengan 2,500 darab 0.065 darab berapa ni, 10 over 12 lah, saya tak begitu je. So kira lah. RM135.42. So ini dia punya interest. Next dia tanya installment price. So B, installment price. IP, installment price. Installment price dia berapa? So tengok apa maklumat yang kita ada. So kita dah ada interest, dah ada interest amount. So macam mana kita nak kira installment price? Yang paling mudah sekali ni lah. Ni cash price kita ada, installment price pun kita ada. So ni sama dengan cash price tambah interest. Cash price dia 2,800, interest 135.42. Kalau nak pakai ni pun boleh, nak pakai ni, ni pun boleh. Tapi menyusahkan dirilah sebab kita hanya perlu, kita perlu kira 2,500 tambah balik 300 which is 2,800 kan. Tambah, lepas tu tambah lagi dengan interest. Sama je eh. Tapi kita ikut maklumat apa yang kita ada. So kita guna formula yang paling efisien untuk kita. So ni sama dengan RM2,935.42. So ni dia punya installment price. So kalau dia bayar cash, dia hanya perlu bayar RM2,800 saja. Tapi kalau dia ambil bayaran ansuran, installment price, dia kena bayar RM2,935.42. So bertambah, bayaran yang dia kena buat bertambah. Tapi dia tak perlu bayar benda ni sekaligus. Dia hanya perlu bayar down payment ni, iaitu RM300 hari ni. Selebihnya dia akan bayar berapa dia punya bayaran dia? Regular payment R. So dia tanya regular payment. So R sama dengan berapa nilai yang dia belum bayar, balance RM2,500 dia belum bayar. Berapa interest dia kena bayar? RM135.42. So ini baki yang dia belum bayar lagi. Baki yang dia belum bayar lagi ni dibahagikan dengan berapa kali bayaran dia kena buat? 10 bulan. So selepas dia bayar RM300 tu, 10 bulan yang akan datang, setiap bulan dia kena bayar nilai ni. So walaupun harganya dah bertambah RM2,935.42, tapi bila dia tengok nilai yang dia kena bayar bulan-bulan ni, dia rasa actually boleh lah aku bayar, boleh lah aku beli kan benda ni. So tambah RM2,500 bahagi 10. So berapa? RM263.54. So bila dia nak beli, dia bayar RM300. Next month dia bayar RM263.54. Next month lagi RM263.54. 10 kali cukup 10 bulan, selesailah bayaran dia tu eh. Dan pada masa yang sama, barang yang dia nak beli tu dia dah dapat masa dia bayar di down payment RM300 tu. Dia tak perlu tunggu 10 bulan akan datang, dia dah dapat dah barang tu siap-siap. Cumanya dia bayar secara ansuran. So nampak tak situasi installment purchase ni? Ya, boleh dapat gambaran ni kan? Okay, ada soalan tak sekarang ni? Berdasarkan contoh yang pertama ni.
Okey, tak ada soalan, kita move on lah. Contoh yang kedua, 5.3B. Okay, 5.3B. Ella wants to buy a piano that has a cash price of RM10,000. If the piano is purchased by installment, 10% down payment is required and the balance needs to be settled by making equal monthly payments for 3 years at 11.5% flat rate. Flat rate seperti yang kita dah bincang sebelum ni, dia sama dengan simple interest. Kalau disebut flat rate maksudnya simple interest. Sekarang ni tak timbul lagi lah sebab kita tak masuk compound lagi. Once kita masuk compound, then you kena consider lah, ni simple ke compound, ada dua lah jenis interest kan. So bila dikata flat rate tu simple kan, simple interest. So calculate the interest charge, the monthly payment and the total amount paid if Ella choose to buy the piano by installment. Calculate the interest charge. Okay, first cash price. Cash price $10,000. Down payment 10%. Down payment 10% daripada $10,000 lah. Iaitu $1,000 lah. Rate R sama dengan 11.5%. Time T sama dengan, nah, ni dia bang bagi 3 tahun, so 3 years eh? And then monthly payments, sebab dia kata equal monthly payment for 3 years, so N sama dengan 30 3 tahun bulanan 36 eh. N sama dengan 36. Sebab dia kena bayar dalam tempoh 3 tahun. Setiap bulan bayar sekali. So 3 tahun ada berapa bulan? Sebab dia 36 bulan. So 36 kali bayar ataupun 36 bulan yang kena bayar. Okay. RM10,000 mahal, RM10,000 tak mampu nak beli. Tapi dia nak jadi pemuzik, dia nak main, dia nak berlatih main piano. So dia kena juga beli. Kalau tak, dia tak boleh nak main kat rumah. So dia nak beli juga, dia nak bayar RM10,000 tak mampu, dia boleh bagi down payment RM1, selebihnya bayar bulanan. Tiba-tiba mampu kan. Okay, calculate the interest charge. First kita nak calculate the interest amount, the interest charge. So interest sama dengan principal ataupun balance times R times T. B, R, T. So balance dia berapa? Balance dia saya harap jelas daripada ni ialah RM9,000. R 0.115, 11.5%. T 3 years. Ok, RM9,000 ni saya skip. RM10,000 tolak RM1,000 eh, RM9,000 lah. Mesti jelas eh. Balance sama dengan cash price tolak dengan down payment. So selebihnya tu adalah bayaran yang dia kena buat. Ini adalah interest. So, RM9,000 darab dengan 0.115 darab dengan 3 sama dengan RM9,000
berapa? RM3,105. Oh, banyak eh. RM3,105. Tak pasal-pasal kena bayar ekstra RM3,105. Besar tu. Besar. Tapi dia nak piano tu sekarang. Sanggaplah dia bayar benda ni. Tapi dia bayar dalam secara ansuran. So dia punya, so kita tahu dia punya regular payment ataupun monthly payment eh. So dalam konteks ni dia punya soalan dia tanya monthly payment, which is regular payment lah. So monthly payment sama dengan balance tambah dengan interest bagi dengan 36 eh. Balance tambah dengan interest bagi dengan N eh. So balance dia RM9,000, interest RM3,105. Bayaran dia buat sebulan sekali dalam tempoh 3 tahun. So berapa bayaran bulanan yang dia kena buat? RM336.25. Reasonable lah. Reasonable eh. So even untuk student pun masih, kalau dia student bidang music, dia nakkan alat tu juga. So okey lah eh. Macam boleh lah lagi fikirkan kan nilai ni kan. Okey lah, kena lah kerja part time sikit kat mana-mana kan. Okay, finally dia nak the total amount paid if Ella choose to buy the piano by installments. Sekiranya dia bayar secara ansuran, berapa total yang dia kena bayar? Itu ialah dia punya installment price. Harga sekiranya bayar cash, harga sekiranya bayar ansuran. So harga sekiranya dia bayar ansuran ialah cash price tambah dengan interest. So cash price dia RM10,000. Interest RM3,105. So total dia bayar RM13,105. Ini adalah total duit yang dia perlu keluarkan untuk dapatkan piano tersebut. Next, 5.3C. An LCD television is set price. An LCD television set price RM2,500 was purchased by making a 5% down payment followed by 24 weekly payment. If the interest charge was 8% and the original balance on the original balance, calculate the total interest charge, the installment price and the weekly payment. Okay. Down payment 5%. Down payment 5% daripada RM2,500. Sama dengan berapa? 25 kali ini 125 eh. Betul eh? Betul. Interest rate 8%. 8%. Okay, time 24 weeks eh, 24 minggu, dan kita kena bahagi dengan bilangan minggu dalam setahun. Bilangan minggu dalam setahun, standard yang digunakan oleh bank ialah 52 minggu.
N sama dengan 24 lah, 24 weeks. Okay, first dia suruh kita kira interest. Interest sama dengan BRP balance ni 2375 darab dengan 0.08 darab dengan 24/52. $2375 nampak eh? Mana dapat? $2,500 harga asal tolak dengan down payment yang dibuat eh? RM125, bakinya ialah $2,375. Dia punya interest RM87 dan 69 sen. Next dia minta installment price. So installment price sama dengan cash price tambah dengan interest. So 2500 tambah 87.69 sama dengan 2587.69. Okay, so installment price 2587.69. Finally, weekly payment, bayaran mingguan. Sekarang ni dia minta mingguan. Sama lah regular payment juga. So R sama dengan balance tambah dengan interest bagi dengan number of payments. Balance sama dengan 2375 tambah dengan 87.69 bagi 24 minggu kan. Okay, 2375 tambah bagi 24 RM102 dan 61 sen. Next, 5.3D, a refrigerator was bought through an installment plan by paying RM500 as a down payment, followed by equal monthly payments for 2 years. The total interest charge was RM200 at 4% on the amount borrowed. Find the cash price of the refrigerator. Cuba buat dulu. Ni sebelum kita buat, sebelum kita bincang sama-sama, cuba buat dulu. Okay, peti sejuk ni dibeli secara ansuran dengan membayar RM500 sebagai down payment. Diikuti dengan bayaran bulanan selama 2 tahun. Bayaran bulanan yang sama selama 2 tahun. Total interest yang dikenakan ialah RM200. Dan RM200 ni datang daripada mana? Datang daripada 4% daripada jumlah yang dihutangkan. So dia suruh kita tentukan atau cari atau ataupun kita hitungkan, kirakan
harga asal peti sejuk tu, cash price. So dia bagi kita latihan dekat situ, dia suruh dia tanya kita, 500 ni apa? 500 adalah down payment, DP. 2 years tu apa? Itu T, eh? T. T sama dengan 2. 200 ialah which variable? 200 interest. Okay. I sama dengan 200. 4% for R, man. So kadang-kadang bila kita confuse apa, then kita identify variable tu. Identify variable tu and then kita tengok apa formula yang relevant untuk kita. N. N mana? N berapa? 24, eh. So bulanan selama 2 tahun. So N sama 24 lah. 24. So down payment sama dengan 500, interest sama dengan 200, R sama dengan 4%, T sama dengan 2, cari cash price, eh? Cash price. So balance sama dengan cash price tolak down payment. So cash price sama dengan balance tambah down payment. Okay. So balance kita boleh dapat tak? Boleh. So tugas B sama dengan I sama dengan DRT. So I sama dengan DRT. So R kita tahu, T kita tahu, I pun kita tahu. So kita nak tahu B saja. So B sama dengan I per RT. So I 200, R 0.04, T 2. So kita mesti dapat balance 100, 100 bagi dengan 100 bagi 4, 25 kali 100, 2500. 2500. So sekarang kita tahu balance sama dengan 2500. 2500 tambah dengan down payment sama dengan cash price. Cash price sama dengan 2500 tambah dengan down payment, iaitu 500, sama dengan RM3,000. Okay.
soalannya 52 minggu. Ni. Dia tu sebenarnya standard pakai bank lah. Macam mana dia dapat 52 tu, dia apa ni, bilangan hari dalam setahun 365 bagi dengan 7 hari. Ha. So 365 bagi 7. So 52.14. So dia ambil 52. Tujuh hari seminggu. Oh. Sebab ni anggaran je dia ambil. Sebab dia nak nombor yang nombor bulan kan. So kalau ambil 366 pun dapat 52 poin lebih sikit je. So 360 bagi 7. 51.4. 51.42 ni pun dah macam hampir ambil 52 juga. So dia ambil 52 je. Ini memang, ini jantai saya lah. Ini dia tanya industri perbankan kenapa dia pakai 52. So akhirnya dia perlukan standard kan? Sebab nilai tu tak tepat. Dan benda ni pun jarang berlaku. Weekly ni, mingguan ni jarang berlaku dalam biasanya monthly. Ini dalam exam monthly. Exam saya tak ingat lah ada tak weekly. Saya buat. Susah. Saya bila saya buat soalan ni mesti soalan mesti bank. Saya nak buat dia soalan bank. Congak atau tidak tu sendirilah. Siapa suka congak, siapa nak pakai kata dia pakai lah. Minggu lepas lah dekat ICOM tu, saya kat AJK tapi saya kerja MC je. Lepas tu saya dah agak free lah. So dalam bilik seminar tu saya kadang-kadang saya buat lah sama buat soalan, tak siap lagi. Dah siap dah tapi skema tak siap lagi. So saya tengah buat tu, tiba-tiba saya terasa macam semacam lah. Rupanya ada AJK student juga kan. Saya tengok macam kenal dia orang ni. Tak jadi. Tapi saya rasa dia tak perasan. Dia tak perasan saya buat apa. Ada dua orang budak apa student business map. Bukan kelas ni lah. Kelas lagi satu. Kelas 3-4. Siapa tu Afif dengan siapa orang tu nak dia? Tak ingat. Oh, dah lah dia kerja cameraman ambil gambar kan. Bahaya. Okay. 5.3C. 5.3E. Firdaus bought an electric appliance through an installment plan in which he paid RM200 down payment. He had to make 12 monthly payments of RM150 each to settle the unpaid balance. If the dealer charged him an interest rate of 5% per annum on the flat rate, determine the cash price on the item. So sama juga nak dapatkan cash price. So RM200 adalah down payment. So down payment 200. Then 12 tu apa? So N sama dengan 12. 12 tu kan. Saya tengok dia punya ni lah, dia punya bantuan ni, petunjuk dia tu. Dia tanya 12 ni nilai apa? He had to make 12 monthly payments. 12 bayaran bulanan. So berapa kali bayar? 12 kali. Berapa bulan? 12 bulan. So 150 ialah so 150 adalah regular payment. 5% ialah R kecil, 5%. Apa lagi yang kita yang tak ada dekat situ? T. Ini regular payment. T interest rate. T berapa? T 1. Ah. 1 eh, so ni jelas eh. 1. Walaupun benda tu tak ada dalam soalan, tak ada secara direct lah dalam soalan dan tak ada pun dalam dia punya bantuan tu kan. Tapi kita kena tahu sendiri, T sama 1 sebab 12 months, setahun.
Okay, sekarang kita nak dapatkan cash price. Macam mana kita nak buat ni? Kita dapat cash price. So, cash price, kita cash price sama dengan down payment tambah balance. So, apa pun kita nak dapatkan balance. Dapatkan balance, kita kena tahu, okay, so balance pula sama dengan I over RT lah. So, interest, kita tahu. So, macam mana ni? Cuba buat dulu. Okay, so cuba buat ni sampai habis and then kalau siapa yang dah dapat boleh start buat exercise 5.3. So kita buat cuba sebanyak mungkin exercise 5.3 hari ini. Hari Rabu kita akan start compound interest lah.
sampai dah. Siapa tadi? 2000 eh? Itulah langgar tu dia pakai common sense je. Itu yang ingat kalau kalau kita boleh dapat dia punya situasi tu, actually pakai common sense pun dah, dah cukup dah. So regular payment 150 setiap bulan dia bayar. So total dia bayar berapa? Kalau dia bayar 150 selama 12 kali kan? So dia dapat 12, 12, 12 sama kan? 98. Tambah dengan 200 down payment 2000. Okey, so 2000 tu actually 2000 tu bukan cash price dia. Ha. Oh, saya tadi saya kata betul eh. Ha, kena tunggu dia balik masuk dululah. Itu bukan cash price. Sebab itu dengan interest kan? Ha, nampak tak? Ha, itu adalah IP kan? So IP kena tolak interest baru kita dapat tu cash price. Okay, so kita tengok eh. So ataupun kita boleh follow ni. So regular payment sama dengan balance tambah interest per dengan N. So kita untuk kita dapat cash price kita perlu down payment, kita perlu balance. So kita nak tahu balance lah. So balance dan interest. So balance dan interest ni yang ni kita tahu. So balance dan balance plus interest ni sama dengan balance plus interest sama dengan RN. Okay. RN. Inilah yang dihitungkan oleh kawan kita tadi tu. So balance plus interest sama dengan 150 darab dengan 12 sama dengan 1,800. Ini balance tambah interest. So installment price ini kira tadi tu installment price. Ini sama dengan down payment tambah dengan balance tambah interest. Ini sama dengan berapa tadi? 200 kan? 200 tambah 1,800. So ini adalah 2,000. So ini installment price. Tapi kita nak tahu cash price. So nak tahu cash price, kita kena tahu juga interest. I kita tahu juga. So macam mana kita nak tahu I? So I sama dengan DRT. Sama dengan DRT. Okay, yang ini B tambah I. Yang kita tahu sekarang ni B tambah I sama dengan 1,800. So B tambah I ini sama dengan B tambah BRT sama dengan 1,800. So B gantungan 1 tambah RT sama dengan 1,800. So B kita boleh tahu sama dengan 1,800 bagi dengan 1 tambah RT. So 1,800 bagi dengan 1 tambah 0.05 darab 1. Okay, so 1,800 bagi dengan 1.05. So ini dia punya balance. So cash price ialah balance tambah dengan down payment. Cash price sama dengan balance tambah down payment itu sama dengan RM1,914.29. Siapa nama dia? Naufal.
Okay, so next kita buat latihan eh. So boleh buat, buatlah 1, 2, 3. Cuba buat 1, 2 dan 3 dulu. Okay, yang ni jelas eh? Yang ni jelas eh? Jelas tak? Jadi, kita buat ni. Saya nak kena tunggu nombor dua orang tu. So, tadi saya kata 2,000 eh. Silap. Okay, cuba buat soalan nombor 1. The cash price of an item is 4,005. Okay, now 5. Sorry, saya salah. Saya bagi tahu 2,000 kan tadi kan. 2,000 tu bukan cash price. 2,000 tu adalah installment price. Sebab 150 darab dengan 12. So itu total yang dia bayar baki dengan interest. Tambah dengan down payment, itu adalah jumlah harga dengan interest. So, dia installment price, dia bukan cash price. So, untuk dapat cash price, kita still kena dapatkan juga balance. Baru kita boleh dapatkan cash price. Ini dia banyak. Ini yang tadi 150 dan 12 tu. So yang kamu kira tu ni lah 1,800. 150 dan 12 kan. Tu ada interest tu ke ni. Dan tambah dengan down payment. Tambah down payment dapat 2,000 ni installment price. Installment price adalah cash price. Cash price tambah interest. So installment price lah. Kalau kita nak ni je, so kita kena tolak I. Tapi kita tak ada, kita tak ada I kan. So kalau kita tak ada I, kita boleh pakai B sebab B pun ada I kat dalam dia. So kita pakai B. So B kita ada maklumat. Bukan B lah. B kita boleh cari lah based on R dengan T kan. So kita pakai yang ni lah. Kita pernah jumpa ni macam S kan. Ini adalah B. Ini balance. Balance tambah down payment. Soalan ni, ini tak tulis tak apa sebab dia tak tanya pun benda ni. Cumanya saya tulis sebab kawan tu tadi dia benda ni. And then saya kata betul. Jadi saya nak katalah ini bukan cash price, ni installment price. Dan exam masih akan menjawab soalan. Soalan ni tak apa. So dalam soalan ni dia tak minta pun ni, dia minta terus ni. Tapi saya tulis juga ini sebab nak menjelaskan apa benda yang dia tadi 2,000 kan.
Cash price $4,500, 1 year installment, RM500 down payment, total interest $450. So dia suruh kita cari monthly payment and interest rate. Tak pernah buat lagi yang macam ni. So cash price, cash price sama dengan $4,500. 1 year. So T sama 1. Okay, monthly payment. Down payment $500. Down payment $500. Interest $450. So kita cari monthly payment. A, R, right? Monthly payment. So N sama 12 lah. R sama dengan balance sama interest per N. So balance ialah $4,000 tambah interest bagi dengan 12. So 4450 bagi 12. $370 dapat aku tepi sini. B. Interest rate. Okay. So interest rate kita nak tahu R. Then balance lah, kita nak tahu balance. So B, B sama dengan I over RT. Baiklah. I sama dengan BRT. So, kita nak tahu rate. Rate sama dengan I per BRT. I per B lah, atau I per B sebab T sama 1. So I per B. So I kita tahu, B pun kita tahu. B 4,000. So 450 per RM4,000. $11.25 100. Soalan nombor 2. An audio system set price RM8,000 cash can be purchased by making 10% down payment and 24 monthly payments at 8% interest on the flat rate.
If the site is purchased through the installment plan, calculate the total interest, installment price, monthly payment. So ini standard lah, kita dah buat benda ni beberapa kali. Nombor 2, cash price RM8,000. Cash price RM8,000, 10% down payment. Down payment sama dengan 10% daripada RM8,000. So, RM800 lah. Rate sama dengan 8%. N sama dengan 24 monthly payment. So T sama dengan 2 years. Calculate total interest. So kita nak calculate interest. So based on this, calculate interest. So I sama dengan B R T. So B sama dengan 8,000 tolak 800. So 7,200. 7,200. Rate 8%. T sama dengan 2. Okay. 7,200 kali 2 kali 0.08. RM152. B, the installment price. Installment price. Installment price sama dengan cash price tambah interest. Cash price RM8,000, interest ini sama dengan RM9,152. C, regular payment, monthly payment eh. So monthly payment balance tambah interest bagi number of payments. Balance 7,200, interest 1,152 bagi dengan 24. Ini sama dengan atas 48.
Okay, number 3. Rosita buys a water treatment system that costs RM5,800 on an installment scheme. She has to settle the 20% down payment and the balance has to be paid monthly for 1.5 years. If the interest charge is 9% on the original unpaid balance, calculate the total interest, monthly payment, total amount she has to pay, which is the installment price lah. Pun standard juga eh, number 3. So cash price. Interest rate 8%. Oh no, interest rate 9%. Jangan quote eh, 1 point. 1 point? 5. Setengah eh. Setengah ialah 0.5 kan. So benda-benda ni kena clear eh. So dia boleh bagi setahun 6 bulan, 1.5 years. So kita tahulah 1.5 years, 1.5 years kan. Setahun setengah eh. So 1.5 tahun. N? N berapa? So N sampai 18. Sebab dia monthly. So setahun setengah berapa bulan? 1 tahun 6 bulan. So 12 bulan tambah 6 bulan 18 bulan. Dahlah total interest charge. Total interest charge. Okay. I ERP so sama dengan 4640 0.09 kali 1.5.
626.4 eh. RM126.40 betul ke? Okay. So B monthly payment. RM46.40 bahagi 18 292.58. So ni monthly payment. Total amount she has to pay. Ini adalah interest price. Installment price. IP. Cash price. CP tambah dengan I. Itu sama dengan 5800 tambah 62640. Sama dengan 6426 ringgit 40. Okay, ada soalan tak setakat ni? Tak ada eh? Dah clear tak benda ni? Dah clear. Kita lagi 20 minit. Nak buat lagi exercise ke nak masuk tajuk baru? Saya rasa macam exercise lagi? Okay lah. Saya macam dah boring lah. So, sebab sama je dari tadi soalan ni bukan sama je. Okay, kita buat kompat. Sebab kompat itu tadi lain sikit. Nombor 4, Encik Johar bought a personal computer with a cash price RM5,000 from a supermarket through an installment plan with no down payment. Wah, tak ada down payment. He pays the price amount by monthly payment for 30 months with 10% simple interest per annum determine the amount he needs to pay each month to settle his debt. So, dia perlu bayar berapa sebulan? Sebab dia kena bayar tiga sama 30 bulan. Okey, nombor 4. Cash price RM5,000. Down payment kosong. Balance dia RM5,000 lah. Okey. 10% eh, so R sama dengan 10%, T sama berapa? T sama dengan
Macam mana dapat 2.5? 30 bagi 12. Okay, 30 bagi 12. Ataupun kalau pakai common sense kan, 24 bulan 2 tahun kan, ada baki berapa bulan lagi? 6 bulan lagi. 6 bulan tu setengah tahun, 0.5. So 2 tahun tambah 0.5, so 2.5 lah. So ni 2.5 eh. Apa saya letak lah sini, 30 bagi 12 dengan 2.5. So regular payment ya, regular payment sama dengan balance sama dengan I bagi dengan N. So, N sama dengan 30. So balance ialah 5,000. Jadi B plus B R T per N. B 1 plus R T per N. So 5,000 1 tambah 0.1 darab dengan 2.5 bagi dengan 30. Ni zaman-zaman ni lah, zaman-zaman 90-an nak menggalakkan orang beli komputer eh. Yang semua tak heran lah, ini pun komputer, ini komputer, komputer di mana-mana. Balqis purchased a digital camera through an installment price plan in which she paid RM2,000 down payment. Digital camera. She had to make equal payments of RM360 each month to settle the unpaid balance for 2 years. If the dealer charged her an interest of 4% per annum on the original balance, find the cash price. Ni tadi pun kita dah buat, ni mungkin cuba buat dulu. RM2,000. Orang beli lagi ke digital camera sekarang? Semua orang dah ada digital camera dah. Down payment RM2,000. Regular payment RM360. 2 years.
Okay, saya tulis macam ni, saya skip satu step eh. Sebab biasanya R sama dengan B plus I over N eh. Buat ni dulu. Regular payment ada, N ada, R ada, T pun ada. 960 kali 24, 1 tambah 0.04, 2. 8,000. Balance sama 8,000, cash price sama dengan 8,000 tambah dengan 2,000 sama dengan 10,000. Nombor 6 eh. Okay. Ya, ini sama je, cumanya weekly. So Anwar paid 52 weekly installment of RM120 for an oven purchase. Determine the cash price of the oven if the interest charge is flat rate 5% per annum. Oh. Regular payment. R 5%. Apa lagi maklumat yang implicit dekat situ eh? N sama dengan 52, T 1 eh, T sama 1. Okay, dia tak ada bagi down payment kan. Dan kita assume tak ada down payment lah. Sebab dia tak boleh kata down payment je. Then dia punya cash price tu adalah dia punya balance. So kita nak dapatkan dia punya balance. So in this case, cash price sama dengan balance. Even down payment sama kosong. Okay. So kita ada ini. So balance, cash price sama dengan balance sama dengan RN tolak I. Mana?
Ya. So ini balance, sebalance sama cash price lah. Betul tak? Jawapan akhir ni, jawapan belakang sama lah. Nombor 7. Ada 2 minit lagi. Ada 6 minit lagi. Nombor 7. Dah alang-alang kan, tinggal 2 lagi. Buatlah semua eh. Nombor 7. Najmi buys a hi-fi set through installment with 6% interest charge on the flat rate. He pays 10% down payment, followed by 18 monthly payments of RM400 each to settle the balance. Find the cash price. Okay, so dia punya R sama dengan 6% down payment. 0.1 daripada balance, 0.1 daripada cash price without payment. Buat dululah ni. Saya bagi homework lah ni. Saya rasa ni interesting. So, cuba buat. Eh, tak jadilah. Saya tak jadi nak buat lah. Buat, saya rasa ni interesting. Sebab dia lain sikit daripada yang sebelum ni. Siap lah. Okay. So, insyaAllah kita jumpa hari Rabu. Kita hari so buat lah. So, buat nombor 7, nombor 8. So, hari Rabu kita akan terus bincang nombor 7, nombor 8. Dan kita terus masuk tajuk baru eh. Apa ni compact interest. Alright, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah doa. Subhanallahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hah?